10-12 minit malam tadi, Pusat Kawalan Daerah IPD Petaling Jaya telah menerima panggilan daripada seorang lelaki memaklumkan bahawa dia telah mengarahkan orangnya untuk meletakkan bom di Sri Pentas TV3 lah. Panggilan ini dibuat melalui 999 dan disalurkan terus kepada bilik kawalan di Ibu Pejabat Polis Daerah Petaling Jaya. So, pihak kita telah ambil tindakan pertama ialah mengosongkan bangunan, dan pada selepas tu kita membuat pembersihan bersama dengan unit pemusnah bom daripada IPK Selangor dan daripada IPD Petaling Jaya. So, pada masa yang sama juga kita dibantu oleh pihak bomba dengan Angkatan Pertahanan Awam. So, pemeriksaan baru selesai tadi dan kita dapati bahawa tiada objek yang mencurigakan yang ada dalam bangunan ini, dan arahan telah diberikan untuk pekerja Sri Pentas ini untuk masuk balik ke dalam bangunan.